Alah, abang. Cakap dia boleh pilih tadi. Dia tak nak ni. Dia nak peha. Tak nak kepak. Sayang, kepak pun sedaplah. Nanti saya boleh terbang ke hati abang. Tak nak. Sedap. Penat sangat makan ayam, kan? Ambil. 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 Orang macam kau ni memang layak makan daripada dalam tong sampah tu je. Apa dia? Dia macam pernah nampak cara abang makan ayam tu. Tapi masa tu muka abang macam marah sangat dekat dia.